Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pada hari ini uh, Saya sebagai moderator Muhammad Fibir bin Nurin Akan membincangkan tentang topik Yang sangat relevan Pada dunia pendidikan masa ini Iaitu keputusan akademik yang kurang sebelang Apakah pencana uh, okay, Bagi saya isu ini <coughs> Isu yang uh, Bukanlah isu yang kecil Semakin banyak uh, kes pelajar yang mesti gagal atau terpaksa mengulang semester uh, disebabkan keputusan yang kurang yang kurang baik. Jadi uh, akademik juga bagi saya bagi saya bukanlah satu yang menunjukkan pencapaian uh, seorang pelajar malah kecemerlangan akademik juga yang menunjukkan penanda aras, penanda aras bahawa uh, seorang pelajar itu gigih atau gigih dan uh, mereka usaha pelajar itu untuk mendapatkan keputusan yang melang. Jadi bersama saya pada hari ini empat peneliti yang hebat akan membincangkan uh, atau berkongsi uh, tentang bagaimana eh, tentang punca-punca yang menjadikan uh, pelajar mendapat kesan yang kurang cemerlang. Jadi uh, pertama benda yang pertama iaitu saudara Acak. Yang kedua uh, saudara Najmi. benda ketiga saudara Syamir dan benda keempat saudara Izzul Baiklah tanpa uh, tanpa kita menyekam dan masa lagi saya menyempur dengan yang pertama saudara Acak untuk uh, melakukan perbincangan kita. Silakan. Baik, terima kasih pada moderator Ah uh, sebelum saya mulakan, uh, izinkan saya uh, mulakan dengan satu fakta yang cukup menarik dan penting. Uh, untuk kita renungkan bersama. Uh, mengikut satu kajian yang dijalankan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia, uh, hampir 45% pelajar menangguhkan ulang kaji pelajaran mereka sehingga minggu akhir sebelum penilaian bermula. Uh, statistik ini bukan saja membimbangkan uh, tetapi juga memberi gambaran jelas bahawa kegagalan mengurus masa dan sikap suka bertanggung adalah antara punca utama mengapa mengapa ramai pelajar gagal mencapai keputusan yang cemerlang dalam peperiksaan. Uh, Fenomena ini bukanlah sesuatu yang asing bagi kita. Uh, kita boleh melihatnya uh, berlaku setiap hari di sekolah mahupun di universiti sama ada secara langsung dalam bilik darjah atau melalui interaksi bersama dengan pelajar ramai dalam kalangan pelajar lebih cenderung untuk mengisi masa lapang dengan aktiviti yang tidak bermanfaat seperti hiburan bermain permainan video menonton video di TikTok atau melayari Instagram berbanding memanfaatkan waktu tersebut untuk mengulang mengulang kaji pelajaran atau menyiapkan tugasan yang diberikan oleh pesyarah Jadi, mereka sering menganggap bahawa masih ada masa Dan boleh belajar di kemudian hari Namun, akhirnya masa yang mereka sangkakan Mencukupi itu habis begitu saja dengan aktiviti yang tidak berfaedah, Tanpa persediaan yang memadai Untuk menjelang perasaan pada hari nanti Jadi, uh, saya ambil sebagai contoh Dalam beberapa sesi kaunseling yang saya telah jalankan saya sering menemui pelajar yang menghadapi masalah Untuk bangun awal dan hadir ke kelas tepat pada masanya Apabila ditanya sebabnya Kebanyakan daripada mereka memberikan jawapan yang hampir sama Iaitu tidur lewat kerana mereka bermain telefon bimbit Bukan kerana dan bukan kerana mengulang kaji pelajaran Jadi Walaupun alasan ini mungkin nampak remeh pada pandangan sesetengah Hakikatnya jika ia berlaku secara berterusan setiap hari ia akan mengganggu rutin harian pelajar dan memberi kesan langsung kepada prestasi akademik mereka. Apabila pelajar tidak cukup tidur, kelas cepat letih dan lambat memproses maklumat yang disampaikan oleh guru. Selain itu, Sikap suka bertanggung ini juga sebenarnya berkait rapat dengan kurangnya motivasi dan aman dalam diri pelajar Ramai pelajar tidak mempunyai matlamat jangka panjang Yang jelas Mereka tidak tahu kenapa mereka perlu belajar Untuk siapa mereka berusaha Dan apa yang ingin dicapai setelah tamat pembelajaran Tanpa arah tuju yang konkret Pelajar mudah hilang semangat Dan akhirnya mengambil sikap sambil lewat terhadap pelajaran mereka menanggungkan usaha kerana tiada dorongan yang kuat untuk berjaya Ini adalah masalah yang serius Kerana pelajar yang tidak tahu hal tuju mereka Akan sukar membina disiplin diri yang sangat diperlukan dalam proses pembelajaran Jadi itu saja isi daripada saya okay, Terima kasih Nah, uh, pilihan pertama saudara Acap Jadi uh, pada pendapat saya uh, Saudara Acap banyak menekankan tentang Punca kegagalan Uh, pelajar itu sendiri daripada disiplin pelajar itu jadi uh, kalau boleh saya tanya pendapat saudara Ajak Yo. tentang cara men uh, menangani masalah disiplin dalam kalangan pelajar dari pendapat saya cara menangani masalah disiplin dari pendapat saya mereka perlu membuat sebuah jadual tentang cara-cara menangani masalah seperti membuat jadual untuk mengulangkati pelajaran untuk masa untuk bermain pemainan video dan selain dan selanjutnya Jadi yang saya ingin tekankan pada jadual. Okey, terima kasih. Idea yang sangat pernah di oleh Odesh. Uh, kita saudara Raja. Jadi uh, daripada penerangan yang di, diberikan oleh saudara Raja, kita dapat tahu banyak cabaran datang daripada diri uh, pelajar itu sendiri. Kita sebagai mahasiswa perlu bijak menyelesaikan diri dan bertanggungjawab atas pilihan sendiri. Ya, seterusnya saya menjemput saudara Najmi penulis kedua kita untuk kupas tentang peranan keluarga dan tekanan luar yang mungkin memberi kesan kepada prestasi akademik pelajar. Baiklah, terima kasih saudara moderator. Apa yang saya dapat daripada panel pertama terlalu banyak cabaran yang datang ni sebenarnya daripada diri Dari dia sendiri Jadi pada pandangan saya Saya menekankan pada faktor yang lain Di mana terkenal luar Keluarga dan uh, Diri sendiri juga Menjadikan salah satu puncak uh, Apa yang menyebabkan uh, Kecemalangan diri Dalam pelajaran tu Okey. Pada pendapat saya Pertama lihat pada latar belakang latar belakang keluarga masing-masing. Kalau pengalaman saya, saya datang daripada uh, keluarga yang sederhana di mana pendapatan peminisi saya, pendapatan keluarga saya sendiri uh, rendah bawah daripada 3000. Jadi saya sendiri di universiti ini saya selalu bekerja sambilan uh, di kedai runcit di Arau jadi disebabkan itu uh, ulang kaji uh, apa ulang kaji pelajaran uh, belajar sama kawan-kawan juga menjadikan saya tidak mas kerana saya selalu apabila habis kelas saya pergi ke uh, kerja sambilan. Uh, hal ini kerana saya ingin mengumpul duit sikit sebanyak untuk menanggung keluarga saya di kampung Bukan itu saja, saya juga ingin memberi sedikit uh, pembelajaran apa, apa, perbelanjaan kepada adik-adik saya Jadi disebabkan itu juga saya tidak fokus kepada pelajaran saya sendiri Okey, kita pergi kepada uh, Faktor kedua Di mana uh, kedua, saya amat menekankan kepada mental pelajar itu sendiri Ini kerana keluarga masing-masing ingin mendapatkan prestasi anak-anaknya di tahap yang tinggi Kalau di universiti, semestinya dia ingin mendapatkan dalam CGPA Dekan lah, dalam 3.7 ke 4.0 macam tu Jadi, kita sendiri sebagai pelajar Rasa tertekan, amat tertekan, sebab kita ingin berusaha untuk mendapatkan GPA yang terlalu tinggi. Jadi mental kita akan menjadi koyak, rosak dan kita sendiri tidak tahu macam mana cara untuk menaikkan uh, kita punya pelajaran. Tetapi tidak semua pelajar boleh capai itu. Uh, tekanan ini membuat pelajar rasa cemas murung dan akhirnya tidak mampu fokus belajar. Oleh itu, kita perlu memberi sokong moral, beri sokongan tidak kira daripada kawan-kawan kita ataupun yang paling penting daripada keluarga kita sendiri. Moral itu amatlah penting kerana itu membawa kita kepada persekitaran positif untuk kita berjaya. Dalam peperiksaan Apa lagi dalam aa, Peperiksaan akhir tahun semesta itu Bagi <coughs> Pendapat saya Keluarga adalah Tunjang utama kepada kita aa, Untuk menaikkan semangat kita Belajar sama-sama dengan kawan-kawan Fokus Apa yang aa, kita rasa Kurang dalam pelajaran itu Akhir sekali Keluarga merupakan uh, Salah satu faktor Kenapa pelajaran Dalam universiti Pelajar Pajar Pada zaman ini Sama ada merosot ataupun cemerlang Itulah pendapat saya okay, Terima kasih saudara Alif um, Beri sedikit pengalaman hidup Dalam isinya Dalam penjelasannya dan kemudian memberi uh, punca antara punca yang diberikan adalah pada segi keluarga jadi saya ingin bertanyakan sedikit soalan Apa soalan habis soalan tentang bagi okay. uh, pada pendapat uh, saudara Ali apakah peranan ibu bapa untuk uh, memberi memberi itu semangat kepada anaknya untuk um, mendapatkan stang belah Baiklah cara-cara bagaimana. Banyak. Pada pendapat saya doa ibu ibarat anak panah tepat pada sasaran. Pada datangnya bulan peperiksaan saya selalu bagi tahu kepada ibu bapa saya ibu doalah kejayaan saya dan mudah-mudahan saya ingat apa yang saya belajar. Jadi di situ saya berharap pada doa ibu saya yang menjadi tunjang di mana saya yakin untuk belajar dan menjawab soalan tersebut. Baik, terima kasih saudara saudara Naib Jadi uh, untuk saya mengupas tentang si saudara Adi memang benar pelajar tidak hidup dengan ruang kosong tekanan luar sangat memberi kesan terhadap pelajar-pelajar seterusnya saya menyebut saudara Syamir untuk menyentuh tentang peranan persekitaran ha, di universiti atau dan bersyarah dalam isu ini okay. terima kasih saudara moderator bagi saya uh, persekitaran universiti juga uh, penyumbang yang penting kepada prestasi ekonomi pelajar bila kita bercakap tentang persekitaran kita bukan sahaja maksudkan di bilik kuliah tapi di luar bilik kuliah seperti di dalam asrama atau perpustakaan <coughs> seperti persekitaran yang kita duduk di dalam universiti tersebut <coughs> tapi juga uh, ...suasana sosial... ...dan sistem pembelajaran itu sendiri. Pertama sekali... ...saya ingin sentuh... ...tentang persekitaran kita... ...duduk di asrama. Ini menyumbang... ...kita kepada kemerosotan dalam akademik. Hal ini kerana... ...rakan-rakan sebilik dengan kita... ...selalu dapat mengganggu pembelajaran kita seperti uh, mengajak kita keluar berlepak sewaktu so, kita mempunyai uh, mempunyai tugasan yang perlu disiapkan yang diberi pada pensyarah ketika kita ingin melakukan tugasan tersebut kawan ajak main game, main permainan video ataupun sebelum tidur kita tak dapat tidur malam dan nak kawan-kawan buat bising Dia cakap telefon dalam bilik Buka lampu Dengar lagu buka kuat Hari ini juga menyumbangkan kita tak dapat tidur malam Tak dapat menyiapkan tugasan yang diberikan tepat pada waktunya <coughs> Itu menyebabkan Kita dapat <coughs> Kita Menjejaskan Menjejaskan akademik Tugasan-tugasan uh, akademik yang diberi akademi selain di could say seterusnya fasiliti-fasiliti persekitaran di dalam universiti uh, fasiliti yang di berikan oleh universiti seperti uh, fasiliti padang yang bersih apa persekitaran bersih juga menyumbang kepada kalau diberikan kemudahan-kemudahan tersebut, pelajar dapat menggunakan kemudahan itu dengan baik Untuk lebih fokus, lebih duduk, untuk lebih tenangkan diri Boleh buat tugasan yang ditetapkan pada tempat-tempat yang baik Jika tak ada fasiliti tersebut, susah untuk pelajar-pelajar nak gunakan untuk mendapat info-info seperti perpustakaan Kita apa info-info di perpustakaan tersebut kalau tak ada perpustakaan yang mempunyai fasiliti yang canggih kita susah sukar nak dapatkan info-info tersebut uh, seterusnya saya ingin juga sentuh uh, persekitaran persekitaran dalam bilik kuliah bilik kuliah juga uh, uh, bilik kuliah juga adalah faktor utama yang menimbang kepada kemerosotan uh, akademik pelajar <coughs> seperti rakan-rakan um, kita duduk di rakan-rakan di bilik kuliah tersebut uh, yang mendorong kita belajar dapat membantu kita bila, bila kita tak faham sesuatu yang pesyarah sampaikan kita boleh terus angkat tangan tanya pada pesyarah kadang-kadang pesyarah jika terlepas pandang kita boleh tanya pada kawan-kawan yang kita duduk bersama oleh itu Jadi Saya berpendapat bahawa Pihak universiti dan persara Perlulah berganding bahu Dan lebih peka Terhadap keperluan pelajar Seperti yang saya beritahu tadi Pelajar di universiti tidak seharusnya Hanya Pelajar universiti tidak seharusnya Hanya dinilai dari segi akademik Tetapi juga di penting secara menyeluruh seperti yang saya katakan tadi. Itu kau dah itu yang kita dah yang ketiga yang memberi penjelasan tentang uh, sekarang di tempat uh, belajar kita lah uh, memberi kesan kepada perusahaan akademik yang kurang cemerlang. Jadi uh, saya teruskan kepada. yang keempat Terima kasih moderator kerana memberikan saya ruang untuk bercakap. Uh, isu pengaruh sosial, isu pengaruh sosial dan media sangat besar dalam kalangan pelajar. Ini cerita hari ini. Saya pasti semua di sini ada yang terlibat Tapi soalnya, adakah kita guna untuk belajar atau lebih kepada hiburan? media sosial seperti TikTok, Instagram, YouTube atau Facebook. Walaupun bermanfaat tetapi boleh jadi ketagihan. Ramai pelajar sanggup scroll video satu jam, dua jam, malah lebih lagi lima jam. Tapi tak sempat buka satu buku nota. Akhirnya tiada masa untuk kita ulang gaji Selain itu Pengaruh akan sebaya juga sangat kuat Kalau kita berkawan dengan pelajar yang rajin dan positif Kita pun akan terdorong Tapi kalau berkawan dengan mereka yang suka potensi, kelas Malas buat tugasan Suka bermain dalam video ketika wadah kelas Lama kelamaan Kita akan ikut rentak mereka Saya ada kenal satu pelajar Yang pada awalnya Sangat cemenang Tapi selepas bergaul Berkawan dengan Geng yang kaki lepak Kaki lepak malam Dan aktif media sosial suka bermain permainan video Prestasinya mula merosot Dia gagal Dia, dia gagal dua subjek Satu semester Seperti saya lah Dulu waktu sekolah menengah Saya Saya baiklah orangnya Suka belajar <coughs> Rajin belajar Mengulang gaji Sehingga waktu tu saya nak dapat keputusan yang baik dalam peperiksaan uh, saya bertukar uh, dapat mana saya bertukar kelas dengan budak yang sangat pandai tapi saya tak ada kawan pada waktu itu jadi saya berkawan dengan siapa yang saya kenal yang ingin berkawan dengan saya hmm. Saya berkawan dengan orang yang Saya sangka dia baik Punya tidak Oleh itu Pelajar perlu bijak Kawan penggunaan media Dan pilih akan Media sosial tidak salah Tapi jangan sampai ia ganggu Akademi Kita perlu ada keseimbangan Itu saja daripada saya Okey baik sedikit uh, pengalaman hidup yang dikongsikan oleh Saudara Izzul bersama sedikit penjelasan berkenaan punca-punca iaitu punca-punca yang diberi oleh Saudara Izzul media um, pengalaman sosial dan uh, pilih yang telah uh, jadi sedikit uh, pendapat oleh uh, Saudara Izzul tentang cara pengurusan uh, pelajar itu sendiri berkenaan uh, Media sosial Okay, uh -huh. kalau boleh diberikan Cara saya punya media sosial Cara belajar uh, pelajar Patut uh, Patut Menggunakan media sosial untuk Tidak menjelaskan keputusan yang menang ke, Keputusan yang menang kita, kita, kita Macam <coughs> Tuan Ashraf tadi Buat jadual itu Okay Saya Saya lah media sosial ni patut dipantau di apa sebab sekarang ni dah macam macam dah aplikasi yang mudaratkan lah jadi saya sarankan untuk guna susun masa untuk guna media sosial kalau nak mengulang kaji guna untuk mengulang kaji sahaja saya uh, aplikasi yang seperti S2 lah aktiviti boleh lah gimana tu dengan mencari maklumat uh, video YouTube yang baik mencari maklumat video oh jadi ah uh, tu menekankan kepada menggunakan media sosial itu sendiri adalah untuk bagi tujuan yang baik untuk akademik kita sendiri. Uh, untuk saya tambahkan lagi saya uh, boleh menggunakan konsep yang diberikan oleh Puan Su Miri, iaitu konsep Pomodoro yang menghadkan masa-masa kita untuk melakukan aktiviti-aktiviti tertentu jadi dengan itu kita dapat mengawal masa-masa yang tidak berfaedah dengan dan menggantikan masa-masa dan dapat membezakan masa-masa kita tidak berfaedah dan berfaedah kerana had masa itu yang kita telah tetapkan jadi uh, terima kasih kepada semua panelis yang uh, telah memberi pandangan yang sangat bernas dan menyeluruh daripada, uh, daripada perbincangan kita jelas bahawa keputusan akademik yang kurang cepat tidak boleh disalahkan uh, kepada satu pihak saja. ia adalah hasil gabungan pelbagai faktor uh, daripada isi yang diberikan pilihan pertama iaitu uh, disiplin kurang disiplin dan motivasi uh, oleh pelajar Yang kedua diberikan oleh penulis kedua kita Dan tekanan luar dan keluarga Dan kepada penulis ketiga kita Dari persekitaran universiti dan Ada yang lebih kepada uh, persekitaran universiti Dan yang keempat daripada pengaruh media sosial Dan uh, uh, pengaruh rakan sebaya Jadi semua pihak perlu memainkan peranan Pelajar perlu lebih bertanggungjawab dan keluarga juga perlulah memberi sokongan yang baik Pada pelajar Kemudian universiti Boleh tingkatkan sistem sokongan Dengan menyediakan Fasiliti-fasiliti yang baik untuk pelajar Dan juga masyarakat Boleh mewujudkan persekitaran yang sihat ha, Untuk membantu Pelajar-pelajar Mendapatkan keputusan yang cemerlang. Akhir kata daripada saya Jangan biarkan kegagalan hari ini menentukan masa depan kita. Gunakan masa di masa sebagai pelajar sebaik mungkin. Okey, sekian sahaja daripada kami semua hari ini. Terima kasih kepada semua panelis dan semua panelis. saya tamatkan perbincangan kami pada malam ini dengan wabillahi Taufiq wal Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ¿Qué es que